Kementerian ingin memaklumkan bahawa terdapat 4 kluster baru telah dikenal pasti pada hari ini, iaitu di Sabah satu kluster, di Negeri Sembilan dan Wilayah Persekutuan Putrajaya satu kluster, di Negeri Perak satu kluster, di Wilayah Persekutuan Labuan satu kluster. Kluster baru yang pertama ialah kluster Olive Sabah. Kluster baru ini melibatkan daerah Ulu Langat di Negeri Selangor dan daerah Kota Marudu dan Penampang di Negeri Sabah. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes 11,489 telah dikenal pasti di Selangor hasil saringan pulang daripada kawasan berisiko tinggi di Sabah. Kes dikesan positif COVID-19 pada 2 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 16 lagi kes positif COVID-19. Kluster kedua iaitu kluster Bah Pasir di Negeri Sembilan dan Wilayah Persekutuan Putrajaya. Kluster baru ini melibatkan daerah Port Dickson di Negeri Sembilan dan daerah Putrajaya di Wilayah Persekutuan Putrajaya. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes 14,329 telah dikenal pasti hasil saringan pulang dari kawasan berisiko tinggi di Sabah. Kes dikesan positif COVID-19 pada 8 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Tuanku Jaafar Seremban. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 4 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 15 Oktober 2020 jam 12 tengah hari, sejumlah 82 individu telah pun disaring. 5 kes dikesan positif COVID-19, 74 individu adalah negatif dan 3 individu masih menunggu keputusan. Kluster ketiga iaitu kluster Bah Pengkalan di Negeri Perak. Kluster baru ini melibatkan daerah Ulu Perak di Negeri Perak. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 14,345 dan kes ke 14,346 telah dikenal pasti hasil saringan pulang dari kawasan berisiko di Negeri Sabah. Kes dikesan COVID-19 pada 8 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Raja Permaisuri Bainun, Ipoh. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 5 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 15 Oktober 2020, sejumlah 330 individu telah pun disaring, di mana 6 kes dikesan positif COVID-19, 47 individu adalah negatif dan 277 individu masih menunggu keputusan. Kluster baru yang terakhir ialah kluster Sagu King di Wilayah Persekutuan Labuan. Kluster baru ini melibatkan daerah Labuan di Wilayah Persekutuan Labuan. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 15,657 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan kemasukan ke Hospital Labuan pada 11 Oktober 2020. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 4 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 15 Oktober 2020, sejumlah 43 individu telah pun disaring, di mana 5 kes dikesan positif COVID-19, 3 individu adalah negatif dan 35 individu masih menunggu keputusan.